Misteri di sebalik pembinaan Candi Borobudur. Siapa yang tidak tahu, candi yang pernah diiktiraf oleh UNESCO sebagai salah satu keajaiban dunia, kuil kebangsaan Indonesia ini adalah Candi Borobudur yang terletak di Jawa Tengah. Semua orang yang datang ke kuil bersejarah ini akan merasa kagum dengan kehebatan seni bina kuno yang berusia ratusan tahun. Dari perspektif sejarah, kuil kuno ini tinggi dengan stupa dengan pelbagai bentuk arca di setiap sisi, merupakan peninggalan agama Buddha semasa dinasti pemerintahan Shailendra pada abad 760 sehingga 830 selepas Masihi. Dalam beberapa rekod sejarah, dikatakan dunia mula menyedari kewujudan candi ini sejak ditemui oleh Sir Thomas Stamford Raffles pada tahun 1814 ketika menjadi Gubernur Jeneral di Jawa. Uniknya kuil ini adalah ia merupakan satu-satunya kuil seumpamanya di dunia kerana sangat berbeza dengan model tapak kuil Buddha di tempat lain. Namun, di sebalik megahnya Candi Borobudur ini masih banyak cerita misteri yang masih menjadi tanda tanya. Benar atau tidak, cerita-cerita itu tersebar luas di kalangan masyarakat. Struktur Candi Borobudur. Satu hal yang menarik untuk diperhatikan dari Candi Borobudur adalah arsitekturnya. Candi Borobudur memiliki susunan yang sangat presisi, di mana setiap batu yang menjadi bahagian dari strukturnya ditempatkan dengan sempurna dan tepat. Biasanya untuk melakukan hal seperti ini memerlukan kemampuan perhitungan matematik yang baik. Persoalannya, siapa yang mampu mereka cipta keseluruhan pembinaan candi berukuran raksasa ini? Menurut legenda, perancang candi ialah Gunadarma yang merupakan seorang tokoh intelektual pada masa itu. Tetapi sekali lagi, tidak ada cukup bukti untuk menyokong pernyataan ini. Singa Urung. Patung berupa singa ini berada di sebelah kiri dan kanan tangga masuk candi. Singa Urung yang juga bermaksud harimau gagal dalam bahasa Jawa memiliki mitos yang cukup seram. Menurut mitos yang tersebar, jika ada pengunjung yang menaiki patung sambil berkata kasar, maka ia akan didatangi si singa dan mimpinya akan selalu dihantui singa itu. Mitos lainnya, bagi sepasang kekasih yang mendekati singa urung, maka mereka akan putus atau gagal menikah. Meskipun begitu, ini hanyalah mitos dan belum terbukti benar. Jam raksasa. Bukan sahaja sebagai tempat beribadah untuk penganut Buddha pada dahulu kala, Borobudur juga memiliki misteri tentang jam raksasa. Bagaimana cara mengetahuinya? Candi Borobudur memiliki 72 stupa berbentuk loceng terbalik. Stupa utama di tengah berfungsi sebagai jarum jam dan stupa kecil di sekelilingnya sebagai penanda. Apabila dipancar sinar matahari, satu bayangan untuk stupa besar akan dihasilkan dan melalui stupa-stupa di bawahnya. Namun, ianya masih belum diketahui cara membaca waktunya. Ukiran tersembunyi. Jika anda jenis yang teliti, anda akan menemukan sesuatu yang pelik pada ukiran-ukiran dinding candi itu. Sebenarnya, ada ukiran tersembunyi yang bernama Kamadhatu yang terdiri dari 160 ukiran adegan sutra Kamawabanga atau hukum sebab akibat. Tidak ramai yang tahu apa yang tergambar pada ukiran itu kerana sengaja ditimbun dengan tanah. Berikutan ianya menggambarkan perbuatan buruk manusia. Sebagai contoh, gambar orang sedang bergosip, membunuh, menyiksa, melakukan aksi-aksi seksual dan lain-lain.
Panel-panel ini kemudian sengaja ditimbun dengan tanah kerana ukirannya dianggap vulgar dan lucah. Alasan ditimbun masih diperdebat sehingga hari ini. Mitos Kunto Bimo. Jika diperhatikan di Candi Borobudur, terdapat beberapa stupa berlubang di mana di dalamnya terdapat arca Kunto Bimo dengan posisi Dharma Cakra. Menurut legenda, sesiapa pun yang dapat menyentuh patung dengan tangannya melalui lubang stupa, semua keinginannya akan dipenuhi. Bagi golongan lelaki, mereka disarankan untuk menyentuh jari kelingking patung. Sementara bagi golongan wanita pula, mereka disarankan untuk menyentuh jari kaki. Entah dari mana kepercayaan seperti itu bermula, namun begitulah kejadiannya. Tasik Purba. Mengikut mitos tempatan, lokasi Candi Borobudur ini merupakan bekas Tasik Purba. Ianya hasil dari penelitian yang dilakukan oleh mahasiswa jurusan Geografi dari Universiti Gajah Mada yang dikenali sebagai Helmi Murwanto. Dia menyatakan Tasik Purba itu berusia 10,000 tahun dan terbentuk pada zaman Pleistosen. Menurutnya lagi, Tasik Purba itu hilang akibat mengalami perubahan semula jadi dan kelakuan manusia. Helmi menemui tanah dengan kesan vulkanis dan merupakan hasil gerakan tektonis pada zaman dahulu. Bahan penutup tanah tersebut juga berupa tanah lempung berwarna hitam yang tersingkap dari proses geomorfologis.